Tuan sekalian, dia kata kerajaan Israel bekalkan senjata kepada tentera Myanmar. Tak pelik tuan-tuan, modus operandi, cara mereka buat apa, sebiji macam Israel. Zalim sangat tuan-tuan. Mereka bakar kampung-kampung halaman. Mereka tuan sekalian rogol Muslimat. Campur budak lapi tuan sekalian. Jadi terpaksa lari pergi ke Bangladesh sebelah tuan sekalian. Oh, 2-3 tahun lepas pula lain tu. Keluar ke laut, laut Andaman tu. Oh, 6,000 terapung dalam atabuk di laut Andaman tuan sekalian. Turki mari armada tentera laut. Rashid Tayyip Erdogan hantar armada tentera laut. Kata Erdogan, di mana ada laungan azan, maka di situlah tanah air kami. Walaupun slogan zaman khilafah Uthmaniyah. Kerajaan Islam akhir yang memayungi lebih 600 tahun bumi umat Islam seluruh dunia ni. Daripada Khalifah Osman Ortogul sampailah Sultan Abdul Hamid 2 tahun sekalian. Ha, termasuk kita ni Terengganu sama tahun-tahun sekalian. Dulu mimbar Jumaat ni 1919 doa pada Khalifah di Turki. Ataupun tengok orang Terengganu lawan British perang apa? Perang Padang Kacung. Padang Kacung terlemah ni perang. Ha, orang marah, orang Terengganu tahun sekalian. Pejuang daripada Syarikat Islam Terengganu. Tuan Guru Haji Musa Minang Kabar, Tuan Guru Haji Omar Siam, perang lawan British. Apa bendera yang digunakan oleh pejuang-pejuang Islam Terengganu tuan-tuan? Bendera Khilafah Uthmaniyah. Sama Tok Janggut di Kelantan, Tuan Guru Haji Hasan bin Munas, yang syahid tahun 1915 di Jeram, Pasir Putih tuan sekalian. Tahun 1914 keluar fatwa, fatwa Jihadul Akbar oleh Mufti Syekhara Afendi, Mufti Uthmaniyah. Fatwa dia tampar di sekitar Masjid Haram di Mekah ni tuan-tuan. Murabi kepada Tok Janggut, Tuan Guru Haji Hasan bin Munah, nama dia Syekh Ahmad Ismail Al-Fatani. Ha, fatwa ni tuan-tuan, semua orang Islam berjihad lawan penjajah. Bangkit berjihad lawan penjajah. Maka Syekh Ahmad Ismail Al-Fatani suruh Tok Janggut balik susun gerakan dan berjuang di Kelantan. Tuan-tuan sekalian, balik dia berjuang ke mati syahid tuan-tuan sekalian. Ha, dia Aceh sama. Kata Gizara Aceh, mengapa ada meriam kerajaan Turki? Jauh lu Turki boleh hantar meriam pada Aceh. Untuk Aceh Darussalam, kerajaan Islam ni, tuan-tuan, abad 16 berlaku perang dengan Portugis di Melaka. Portugis yang jatuhkan Melaka tahun 1511, tuan sekalian. Mana jaga sungguh. Atau tu, ratus belah Eropah di Balkan. Ini bukan main-main tuan-tuan ni. Mereka menjaga Balkan ni. Eropah tuan-tuan saya beri ke Bosnia. Misi bantuan di Bosnia, tuan sekalian. Masuk semai masjid di Sarajevo tuan sekalian. Oh, comel masjid. Hebatnya tuan, tak pakai mikrofon ni, tak imam baca. Dia gemur dia tu. Dan dia mematukan gemur. Orang boleh dengar semua. Tak imam, tak pakai mikrofon. Kita panggil apa? Kejuteraan bunyi. Bunyi hebat kerajaan Islam tuan sekalian ni. Sampai sekarang guna pasar, guna sampai sekarang tuan-tuan di Sarajevo tuan sekalian. Ha, dia pun tak beza mana orang Bosnia tepi orang Turki, tak beza mana tuan sekalian. Ha, mana sebut kerajaan ni hebat, dia empirical, empiris. Ha, itu sejarah Islam, dia tak masuk sejarah Melayu. Sejarah Melayu tuan-tuan, orang karut banyak. Lama sekolah baca hikayat hantua. Baca hikayat hantua. Dia tulis hantua apa boleh melompat setinggi pucuk kelapa. Allahu Akbar. Plastik man ke apa tuan-tuan. Hantuah mesti 80 bahasa dunia. Allah menawak kohon tuan-tuan. Mana boleh 80 bahasa tuan-tuan. Dah. Lewat Profesor Baharudin pun 7 bahasa dunia. Turun lagi 4 bahasa tuan-tuan. Eh, bukan mudah nak usi bahasa dia tuan sekalian. Sampai 80. Sekolah mana hantuah ni? Hantu kata dia campur mitah, campur legenda. Saya pun dimotivasi. Masuk sekolah, keluar sekolah. Itu budak-budak buat main-main. Dia kata, ustaz, hantuah ada berapa saudara? Kita kata, hantuah ada 5. Dia kata, dah. 7 lawan kita balik budak-budak ni. Ada kat sekik-kik hang tua, hang jebak, hang lekir, hang kasturi, hang lekiu. Tanya dia balik, ada 2 hang lagi, hang apa? Dia jawab, hang tanya, hang bodoh. Rasa ringan tapak kaki dah gila. Hang budak-budak sekarang. Yang nak beritahu tuan-tuan, jadi Islam hebat. Dari muslimin dan muslimat sekarang tengok Allah tuan-tuan dahsyat sangat. Mereka lagi tu tuan-tuan nak selamat dia tu. Helikopter tembok lagi ke atas. Pak-pak-pak tembok putus, putus kaki tuan sekalian. Ya Allah tuan-tuan. Ya Allah, lepas tu ujung 26 hari bulan 10 sampai awal November isi bantuan. Kami 22 orang tuan sekalian. Ada 5 orang doktor pakar sampai di Dhaka, Dhaka pergi Kok Bazar.
Petang tadi pun tim tuan pun sampai di Kok Bazar, tuan-tuan Ustaz Wan Syukairi, tuan-tuan sekalian, kawan-kawan kita Ustaz Syuaib, Ustaz Syaud, Ustaz Syaud, tuan sekalian, beri tuan-tuan beri nombor tu, pergilah sampai dah Ketua Amirah tengah ada puan dan apa tuan sekalian. Jadi Kok Bazar, Kok Bazar pergi ke Teknaf, Teknaf pula berapa jam lagi tuan sekalian. Naf ni sungai, sungai, sungai Naf tuan sekalian, sebelah tu Myanmar, sebelah ni Bangladesh, luah lah tuan sekalian. Nah, macam mana nak seberang tuan sekalian? Naik hak nak rakit wadah, macam mana rakit penuh orang tuan-tuan? Hak naik buk-buk patut 18 orang, naik 40 orang, terbalik kuang tengah sungai, mati. Kanak-kanak mati, orang tua, wanita mati tuan sekalian. Kita nak lakuk gagal sikit, boleh benar lah 200 meter kot dah. 1 meter, 200 meter tuan sekalian, mati tuan sekalian. Sampai pula tengok sebelah, sampai sebelah Bangladesh. Kerana mereka kebuluran, mereka sejuk tuan-tuan sekalian, tak ada makanan. Itulah berharga ni air mineral, beri mineral tuan-tuan sekalian. Beri roti, beri apa, biskut tuan-tuan. Ni. Jangan beri beras. Nak beri beras, beri beras ni. Nak masak apa, mana puyuk-puyuk tak ada, tuan-tuan dapur tak ada. Mereka koyak plastik, mereka mamuh beras tuan. Mereka bulu tuan-tuan sekalian. Jangan. Itu pengalaman buat misi tuan-tuan sekalian. Beri roti, beri air mineral tuan-tuan sekalian. Sama masa banjir pula Pinang lah, sehari dua banjir air naik. Untuk beri berberah, mengamuk, kena maki kat orang lah tuan-tuan. Beri ni, hak kita buat tu kan, bawah khidmat Malaysia. Tuan-tuan masak nasi, buat dapur rakyat, masak, packing, dia pergi hantar. Orang pun suka tuan-tuan, makan terus, beri air mineral tuan-tuan sekalian, bersih tuan-tuan sekalian. Nah, itu cara dia tuan-tuan sekalian. Jadi tengok, Allah buat hospital Medan, pakai pelindung kain tuan-tuan sekalian. Ada buat partition sikit untuk doktor, jumpa dengan patient pesakit tuan sekalian, macam-macam sakit tuan sekalian, muka mereka daif tuan sekalian. Kalau perempuan tua dia nak cakap macam mana, nak cerita macam mana tuan sekalian ni? Kita dengan perempuan dia macam itik dengan ayam lah. Depan dia bukan itik bahasa Inggeris tuan-tuan, sebab apa? Mereka telah dibodohkan oleh kerajaan Myanmar, tak ada peluang pendidikan, budak-budak pun tak ada peluang mengaji tuan sekalian. Jadi jahil, bodoh tuan sekalian. Contoh budak translator macam tu. Ada translator, penjemuh, mutarjim tuan sekalian. Tak. Orang tu punya panjang cerita pesakit dia. Dia tanya, what happened? Doktor kita tanya. Budak tu sebut sepatah pain. Maksudnya, pain sakit. Oh, jenuh tuan-tuan. Doktor tu ubat macam mana ni? Ubat apa nak bagi tuan sekalian? Payah. Sebab apa? Mereka dibodohkan dengan sistematik. IC tak ada tuan-tuan. Tak ada kat mana dan. Nak berniaga tak boleh. Nak mereka senjata pun tak boleh. Ini nasib Muslim Rohia tuan-tuan sekalian. Baik. Jadi saya tengok tu mari tuan-tuan sekalian. Allah budak tuan-tuan sekalian, remaja. Kena peluru ni, ada peluru bulan dah besaran lengan dia tuan-tuan sekalian. Ada doktor pakar, Doktor Syamuddin tuan-tuan sekalian, macam mana? Tu kata budak Ustaz Rembo tu ada kaedah dia tuan-tuan sekalian. Tu tak kena macam Quran ni mukjizat. Quran mukjizat. Tadi kita bernama Ashifa, pengubat, penyembuh. Ni pakai air, tak boleh pakai, boleh. Sakit apa tuan-tuan? Batu karang. Ada batu karang, boleh pakai ni. Ambil air tuan sekalian, baca, ambil buku Al-Quran, kalau tak faham surah Al-Hasyar. Al-Hasyar ambil ayat 21. Niat berubat tuan sekalian, baca. Lau anzalna hazal Quran ala jabalin la ra'aitahu khashi'an. Sampai habis tuan-tuan kita tiup, kita minum air. Minum, insyaAllah batu karang kita akan pecah sedikit demi sedikit. Tu kata Quran ni mukjizat. Apa masalah ibu-ibu sekalian? Anak degil, orang degil, budak-budak remaja tuan-tuan. Luar biasa. 10 tahun terakhir ni tuan-tuan, kita ada 503,000 anak luar nikah. Anak zina 500,000, 53,000, setengah juta lebih tuan-tuan. Macam mana tuan-tuan? Jangan terlepas pandang anak-anak tuan sekalian. Bahaya tuan sekalian. Dah. Kata ustaz, ada tak ayat Quran lembut hati budak-budak? Ada. Ada. Pakai boleh tuan-tuan. Baca surah Taha. Ayat 1 hingga ayat 5. Ayat ni jadi asbab hidayah kepada Sayyidina Umar. Tuan-tuan, asbab hidayah. Sayyidina Umar dia pergi rumah adik ipar dia, Sa'd bin Zaid. Dan juga sepupu dia. Adik dia Fatimah Khattab bin Naufal bin Abdul Uzza. Adik perempuan dia. Ada usrah rupanya. Nakik khabab al-arak tuan sekalian. Rupa tengah usrah surah Taha. Ayat 1 dengan ayat 5. Taha ma anzalna alaikal Quran litashqa illa tazkiratan liman yakhsha.
dah Taha tidak kami turunkan Al-Quran kepada kamu untuk menyusahkan kamu, melainkan sebagai tazkirah, sebagai peringatan kepada orang ini yang takut kepada Allah. Jadi tuan-tuan sekalian, tuan-tuan boleh baca, baca surah Taha, anak hak degil, kerah kepala, giskoh lopak pagar, sak wokok. Tuan-tuan sekalian, baca surah Taha, beri anak kita minum. Tak usah baca depan dia, kata bomo pun tak. Tuan-tuan sekalian, kakak dengan dia. Kalau suami degil macam mana? Allah, ada kot tok lelaki degil? Ada. Orang jemaah kita ni bagus satu, buat masjid, buat agama bagus kita ni. Alhamdulillah, berkat gerakan kita ni tuan-tuan sekalian. Puasa sunat hari Isnin Khamis, bagus puasa tuan-tuan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Buka puasa beru, ambil kurma ada biji, buat kurma tubik je berkelu wakuk. Wakuk Amerika wah, berkelu tuan-tuan sekalian. Wakuk orang perempuan tegur, sahajah tegur, bang, saya dengar ustaz semai kamu kuliah, asap-asap ni makanan jin. Jadi orang isap okok ni adik-adik jin lah, kata ustaz semai kamu. Dia jawab, jin Islam tak apa mah. Jawab tuan sekalian. Ha, degi pun boleh baca juga surah Taha tuan sekalian. Eh? Ha, lembut hati tuan sekalian. Lembutkan hati tuan sekalian. Perang, perang pakai Al-Quran betul. Nuh, dia Ghazah. Israel serang, kita orang serang, serang Ghazah tuan-tuan. Brigade Al-Qassam. Hebat. Antaranya sniper mereka tuan sekalian, sniper. Tunggu tuan sekalian. Tengok sok khabar The Harris. The Harris sok khabar Israel. Sok khabar online tuan sekalian. 60 ribu tentera IDF Yahudi ni tak boleh masuk ke sepadan Gaza pun tak dekat. Dekat pem kena sniper bersepai kepala tuan-tuan. Rupanya depa Al-Qassam ni ramai hufaz. Ramai penghafaz Al-Quran tuan-tuan sekalian. Mereka tunggu ilat tuan-tuan. Zak nampak objek kuat, pum, tembak. Baca dulu, baca suratul Anfal ayat 17. Ayat ni Allah turun masa perang Badar. Wa ma ramaita id ramaita walakinna Allah harama, dan bukan kamu yang memanah apabila kamu memanah, tetapi Allah lah yang memanah. Pum, benda bersepai kepada tuan-tuan. Ha, ni kata Quran ni mukjizat. Perang boleh pakai Al-Quran tuan-tuan sekalian. Bubak pakai Al-Quran ni, ganti buat bius. Budak tu duduk, tak ada, ada ustaz saya baca, kurang baca, baca, baca tuan-tuan. Tekan kat nadi, ha, doktor sama dia, pak. Torih tuan-tuan keluar, sepak peluru tuan-tuan sekalian. Allah Rabbi, Allah Rabbi tuan-tuan. Keluar mata lah tengok tuan-tuan sekalian ya. Ini nak cerita gembiranya kita. Ada klinik Medan ni, dah, doktor pakar boleh keluar sepak peluru daripada remaja rohia yang dibedil oleh tentera Myanmar tuan-tuan sekalian. Punya zalim tuan-tuan sekalian. Orang tua yang kena bedil tuan-tuan sekalian, yang cedera, yang cacat, yang kena seksa tuan-tuan sekalian. Ya Allah tuan-tuan sekalian, mereka lapar tuan-tuan. Saya ingat tu bagi roti tuan-tuan sekalian, beli tak ada kedai pisang sikat. Orang Bangladesh pun cedek juga, dah ramai main ambil peluang mereka orang Bangladesh tuan-tuan sekalian. Beli roti, beli biskut tuan-tuan sekalian. Bagi yang ambil bagi, tak sempat jatuh ni, bam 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 bam. Ha, macam mereka keli nak makan. Allah tuan-tuan, mereka kelapa, kebuluran budak-budak. Pucat muka. Kalau kita nak lawan, nak lawan bahaya. Kalau kita lawan lepekong baling tuan-tuan, sebab dia akan berasuk, dia akan pijak bawah tuan-tuan sekalian. Ini bahaya tuan-tuan sekalian. Mereka lapar tuan-tuan sekalian. Sebab tu buat food pack, buat pack makanan tuan-tuan sekalian. Ada beras, ada bawang, apa, ada garam, ada gula. Garam ni buat apa tuan-tuan? Ha, tengok. Mak garam ni buat apa? Rupa mereka nanak nasi ni kuk, lauk tu air garam. Tabur air garam, makan nasi tuan sekalian. Sama cerita macam moyang kita zaman Jepun dulu. Tok kita zaman Jepun dulu tuan sekalian. Mana susahnya mereka tuan-tuan sekalian. Dah tercampak negara miskin. Bangladesh 170 juta penduduk. Bangladesh pun tak buat cetong. Miskin 170 juta tuan-tuan. Rakyat orang Bangladesh makan nasi kuah kacang dal ya, lauk dia. Hak tu ramai macam cari rezeki kat kita. Memang susah tuan-tuan, Bangladesh ni susah. Dah Myanmar mari pula, apa nak bantu macam mana mereka tuan-tuan. Tapi itulah, kalau negara umat Islam pakat bantu, banyak benda boleh selesai tuan sekalian. Untuk pendidikan, buat sekolah, air kotor, buat tip well tuan-tuan sekalian. Dah, tapi tak bantu. Hak tu masalah tuan-tuan sekalian. Ha, Turki paling kehadapan, alhamdulillah. Malaysia pun bagus, kita bagus tuan sekalian, alhamdulillah tuan sekalian. Jadi muslimin dan muslimat, benci kat mana Islam ni? Benci sungguh tuan-tuan.
Saya Myanmar ni hak saya pijak bulan 2. Pijak di Myanmar, pijak tanah dia lah tanah sekali. Bukan tepi mana, pijak di Yangon. Saya ikut misi Food Flotilla for Myanmar. Naik kapal, nautika dia naik kapal tanah sekali. Naik kapal, barang-barang kapal 2,700 tan. 7 hari daripada Westport Kelang nak sampai ke Yangon tu 7 hari. Nampak macam petir dekat ya, jauh ke tuan-tuan. Mereka air selalu barang banyak ni. Tuan-tuan sampai ke Yangon tuan-tuan sekalian. Woi. Bawah nak sambut kita tu. Pakai kain sarung, pakai dia pakai ni, kain pemida besar banner. Say no to Rohia. Peh. Benci yang biar kepada orang Islam tuan-tuan. Dah budak kita walaupun banyak NGO ni, ramai fikrah macam kita lah. Yang NGO tuan-tuan sekalian. Apa-apa takbir Allahu Akbar Allahu Akbar takbir. Saya pun takbir Allah, saya mata keluar Allah sini Allah. Aku boleh pijak juga tanah Myanmar hak seksa bunuh Islam, boleh hantar bantuan tanah sekalian. Ya, saya jumpa Cik sudah pergi. Kata saya sebutlah Cik, kalau kita pergi seluruh ni takut nanti tentera apa tak boleh guna untuk pelarian. Cik kata gi. Gi dulu dia kata. Entah boleh pijak tu menang lah. Menang nama orang kita kata. Dia suka boleh menang kita. Sebab bijak mikir ya, Aicik dan sekalian. Sebenarnya isu blow out for proportion kata putih. Omar kata apa? Buat geger dulu. Sebab dah orang sepi maklumat. Sebab tu ada 60 tu media buat coverage tahun sekarang. Isu ni. Isu misi bantuan pakai kapal pergi hantar kepada Muslim Rohia ni. Oh jadi berita dunia tahun sekarang. Ini poin sebenarnya tahun sekarang. Lepas ni barulah hak sibuk macam kata charity mana barulah sibuk. Sebab apa? Jadi isu dunia tuan sekalian. Kalau semua buat nak tahu, lagi teruk kena tindas. Lepas tu barang pun ada IOM yang akan ambil. Ha? Organisasi migran tuan sekalian bawa PBB. Kena masuk store dia 2 minggu tuan sekalian. Bukan tu semua tu. 12% je. Baki pergi hantar ke kemah pelanan di Bangladesh. Tuan sekalian. Tapi tuan-tuan. Oleh kerana kita nak pijak, nak turun atas tanah dia tuan-tuan. Maka kena guna pasport. Tak ingat embassy tak payah tahu dia naik. Pegawai naik. Pegawai imigrasi naik atas kapal. Ha, naik atas kapal. Tuan-tuan lah tengok. Muka bercik. Muka ni ketat. Ha, muka ketat ni tuan kata muka apa tuan sekalian. Muka ni tuan sekalian. Cok pasport lah. Cok pasport tuan sekalian. Oh ni. Kamu rumbat. Cok pasport. Cok pasport. Ambil rumah. Allah tuan-tuan. Rasa ringan tapak kaki dah. Punya benci pada Islam. Muka ketat. Kita Nabi ajak ihtiram duyuf. Nabi kita ajak muliakan tetamu. Jadi kalau dia naik kapal, tak apalah, ni tetamu kita lah. Kapal-kapal Malaysia. Duk kemaman tu. Kapal nak tinggal alian ni. Hak bagai mess room tu, hak main masuk tu tadi lah. Gagai ni aman lah. Antaranya Haji Abdul Elias, pengarah. Ini aman yang kedua. Lepas Cikgu Hussein. Abdul Elias. Masuk sedap-sedap. Hak masa tengah nak tu apa beli ikan fresh daripada nelayan. Hak masak sedap lah. Meja atau dua meja. Jamu sedap tuan sekalian. Dia makan tu muka ketat lagi makan. Muka ketat. Sepatah haram tak sebut thank you. Oh dahsyat tuan-tuan. Belum muka ketat pun tambah nasi kan. Tambah lagi nasi. Basa tu. Ha, dia pun anggap uduh tuan sekalian. Dia benci pada Islam. Benci pada Islam tuan sekalian. Ya Allah. Tak apalah. Nah, kita sambung lagi kapal pergi lagi tiga pakai cita gong pula tuan sekalian ke Bangladesh tuan sekalian. Nah, ini cerita tuan sekalian negara yang benci pada Islam. Bukan kata Israel Yahudi saja tuan sekalian. Tak la tajidanna asyaddanna si'adawata lil ladina amanu al yahud wal ladina asyraku. Kamu akan mendapati manusia kuat kepermusuhannya, yang kuat kebenciannya kepada orang-orang yang beriman al yahud, orang-orang Yahudi dan orang-orang yang menyengutukan Allah. Tuan-tuan, rupanya Myanmar didokong oleh Republik Rakyat China, negara. Republik Rakyat China, sokong mereka, tuan-tuan. Kerajaan India, sokong mereka, tuan sekalian. Dan siapa nak sokong Muslim ni? Kalau bukan kita yang ada kalimah syahadah. Kalau bukan kita yang ada kalimah syahadah, kalimah tayyibah, tuan-tuan. Siapa nak bantu Muslim Rohia, tuan sekalian? Tuan-tuan, kalau Gustav balik, kalau 3-4 tahun lepas, tak ada. Malaysia tak bantu, Indonesia tak bantu. Sebab apa? Ingat contoh dalam parlimen contoh. Ha, kemuka usul tergempar isu Muslim Rohia. Speaker parlimen tolak usul dengan alasan tidak usul tidak perlu disegerakan. Ingat berapa kali kita cuba.
bagi pihak parti Islam, kemuka usul ditolakkan segala. Usul tidak perlu, orang berkorban darah kena bunuh, tak boleh segerakan lagi tuan sekalian. Ingat Hot Sea Games di Myanmar, tuan ingat berapa tahun lepas? Sukan Sea di Myanmar, kita suruh memorandum supaya Malaysia boycott Sea Games, Sukan Sea tuan sekalian. Hantar juga kontinjen kita, orang saya kena bunuh di situ, situ way di Mandau kena bunuh, kena rogoh, kena bakar rumah, kita hantar tim. Bermakna kita macam raga apa berlaku. Walhal kita boleh hantar satu mesej, kita tak suka kamu bunuh saudara akidah. Kamu bunuh saudara akidah kami, orang Islam, Rohia. Malaysia pernah buat? Pernah. Tuan ingat, cuba flashback balik tahun 1980. Bola tu hebat tu. Mana kalau kita masukkan Olimpik di Moskow tu, ada harapan jugalah, pingat rapat tuan-tuan. Bola tengah top masa tu. Zaman 11 terbaik negara, zaman siapa? Zaman Muqtada Hari, Santok Singh, Soh Chin An, Terengganu Yahya Yusof, Bakri Ibni, orang boleh Nuh, Sabah tu, tahu Sabah tahun sekarang? Sani apa Sani? Hasan Sani tuan-tuan sekalian. Mana tim terbaiklah tuan-tuan sekalian. Ni keeper Arumugam tuan-tuan sekalian, Arumugam. Mr Superman tuan-tuan sekalian, hebat. Tuan-tuan, mana main bola pun tahu standard dengan Korea, dengan Jepun zaman tu. Lawan apa friendly pun dengan kelab Arsenal tuan-tuan sekalian zaman tu, Malaysia hebat. Tapi boleh kita boycott sukan Olimpik Moskow? Sebab apa? Rakyat peka isu ni tuan-tuan zaman tu. Ayah cik muda lagi zaman tu. Tuan-tuan muda-muda semangat isu apa? Soviet serang Afghanistan. Serang Afghanistan tuan sekalian, bumi umat Islam. Serang 1979 tuan sekalian, tengok apa berlaku kebangkitan lah. Dengan mereka bunuh umat Islam, mereka bunuh ulama-ulama, tanam hidup-hidup. Gulbuddin Hikmatyar, pelajar tahun ketiga masa tu, Fakulti Kejuruteraan University of Kabul, beri rasa semangat sebab pemuda-pemuda berjihad lawan dengan komunis Soviet ni. Nah, jadi tengok, so Afghanistan jadi the training ground of jihad kata putih. Pakat mari pada Jordan, daripada Mesir, daripada Saudi, pakat mari. Orang Melayu kita pun ramai juga tuan sekalian, termasuk orang Terengganu pun. Ustaz Ali Angoh mati, mati dah tuan-tuan. Ustaz Soleh Ghaffar sebab marah tu mati dah. Hak tahanan SA tu dah mati dah, jantung tahun lepas. Ustaz Solehan dia balik kawal kedua, dia meninggal tuan sekalian. Orang muda 40-an meninggal tuan sekalian. Jadi ni tuan-tuan sekalian, berapa tuan-tuan orang Islam di Malaysia dia buat demonstrasi, pemuda-pemuda partai Islam Malaysia, ABIM demonstrasi, semua orang concern pasal Afghanistan. Akhirnya kerajaan biasalah politik, tengok rakyat sokong, setuju kita boycott sukan Olimpik. Tapi mengapa tidak boycott sukan C di Myanmar tuan sekalian? Tak boleh. Kita amalkan konsep Zofan. Zofan, Zone of Peace, Freedom, Neutrality. Secara asal negara ASEAN tak boleh campur tangan masalah dalaman negara ASEAN yang lain. Tengok ni lah petaka besar nak tanda sekalian ni. Tapi alhamdulillah setahun ni nampak berubah sikap lah. Malaysia tanda sekalian, walaupun dikecam nampak, alhamdulillah hadap jugalah Tok Guru kita, kena jumpa kerajaan, minta buat sesuatu. Tuan-tuan sekalian, ada Syekh Usul Kordawi pun itu air cik mana, minta Tok Guru supaya apa dia tuan sekalian fokus dan ambil perhatian isu Muslim Rohia, kena bertemu dengan ketua kerajaan, bertemu dengan NGO-NGO. Ni usul tengok. Akhirnya alhamdulillah tuan-tuan sekalian, ada usaha yang dibuat tuan-tuan sekalian. Ini negara yang benci pada Islam ni, Myanmar tuan-tuan sekalian, baik. Jadi balik pada kisah tadi tuan-tuan sekalian, apa berlaku? Nabi akhirnya ubah pendirian. Nabi hantar tenaga pendakwah. Sebab apa tuan-tuan? Sebab kerja dakwah ni ada risiko, musuh akan ganggu, kita tetap kena buat kerja agama ni. Tengok ayat Quran yang turun masa sebelum atau dakwah Syria, dakwah jahriah, dakwah sembunyi, dakwah rahsia, dakwah terang-terangan. Ayat apa turun tuan-tuan? Fasda bima tu'ma wa'rid al-musyrikin, maka sampaikan apa yang diperintahkan oleh Tuhanmu dan berpalinglah daripada orang-orang musyrik. Kata apa? Tuan-tuan nak buat Islam, nak turun redha kafir, taubat dia tak kena redha tuan-tuan, kita buatlah. Dah.
Tengoklah hari bulan 10 pun Oktober Fest. Alhamdulillah ramai pakat bangkit tuan-tuan. Bantah Oktober Fest. Tukar nama Beer Festival. Di Selangor tak boleh buat. Wilayah tak boleh buat. Lu buat Pulau Pinang. Kami bukan negeri Taliban. Ha, buat Pulau Pinang. Oktober Fest. Ha, bulan 11 November Rain. Tuan-tuan sekalian. Banjir tuan-tuan sekalian. Alhamdulillah. Mana kepala kuah kita ada kerja. Kita cegah maksiat muka tuan-tuan sekalian. Dia mari bala Allah ni bukan kena pada orang zalim, orang fajir, orang fasik sahaja. Habis dengan tuan-tuan lebar kena. Saya pergi minggu lepas ni, tugas pematang pau. Pergi ke sekolah Ustaz Abdul Khairi. Tuan sekalian. Lahayoi, tuan sekalian. Sekolah tu. Dahsyat tuan-tuan. Ni berapa ratus ribu ni. Kerugian sekolah. Ustaz Abdul Khairi je. Macam mana? Motivator terkenal tuan sekalian. Mana tak kira. Mari bala habis. Hak baik pun kena tuan sekalian. Ha, jadi sebab tu tuan-tuan Nabi akhirnya Nabi pilih 70 orang. Ha? Apa ciri dia? Semua Nabi pilih pemuda. Yang kedua, ahli al-Qura, mereka alim al-Quran. Nabi motivasi, beri suntikan semangat tuan sekalian. Mereka tak sempat sampai ke Najat sampai di tempat nama Bir Ma'unah. Bir Ma'unah, telaga Ma'unah. Sampai di sini tuan-tuan, juga mereka diserang oleh puak-puak kafir. Balahyan, Barzakwan, serang tuan sekalian, mereka dibunuh syahid. Maka maklumat sampai kepada Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi sedih ya, Nabi angkat tangan, Nabi berdoa. Satu kata kunut nazilah, ad-du'a silahul mu'min, doa senjata orang mukmin. Tuan-tuan amal sunnah ni tuan sekalian. Dalam tu pun baca kunut nazilah. Tak payah mana tuan-tuan, zaman kita semua gadget kat tangan, tekan Google sikit kunut nazilah. Dia keluar dengan terjemahan sekali. Hafalah tuan-tuan, jangan agak terimam saja. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'uzubika min syururihim. Allahumma baddib syamlahum wa farriq jam'ahum wa syattid kalimatahum wa zalzil aqdamahum wa salit 'alaihim kalban min kilabik ya qahar ya jabbar ya muntaqim. Doa tuan sekalian. Dan doa Nabi ni terhujung Nabi doa bi Allah binasakan ni pokok ni Bani Lahyan, Bani Amir, Bani Zakwan, Bani Usayyah. Tuan-tuan, sebulan pak tengok Allah turunkan bala bencana kepada musuh-musuh Islam ni tuan-tuan sekalian. Dengan tanaman mereka panah melampau, binatang ternakan mereka mati tuan-tuan sekalian. Inilah nak sebut pada malam ini berkaitan dengan peristiwa Yam Ar-Rajab dan Bir Ma'unah. Semoga pertemuan kita pada malam ini tuan-tuan memberikan manfaat kepada saya dan tuan-tuan untuk kita terus menghayati kerja-kerja agama ni. Untuk kita terus berjuang, kita istiqamah tanda sekalian. Dengan cita itu nak melihat tegaknya syariat Islam di atas tanah air yang tercinta ini, insya-Allah tanda sekalian. Maka sekadar itu saja pada malam ini. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.